berapa nih angkanya yang muncul? 4, jalan 1, 2, 3, 4. Huruf apa ini? Huruf apa? F. Ini? Kakinya. Huruf E. F. E. F. E. F. Nah, lagi kocok. Kocok. Lempar. Berapa itu? 1, 2, 3, ulang sini 3, 3, 4, 5. Huruf apa ini? D. D. Ini? U. U. D.